Ya, baik tuan-puan saudara, untuk share dengan sahabat-sahabat kita. Ya, baik tuan-puan saudara, untuk share dengan sahabat-sahabat kita. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Amirul, Puan Nur Hayati, alhamdulillah. Puan Rohani, alhamdulillah. Puan Marwani, alhamdulillah. Tuan Badrul, Badrul Zaman, alhamdulillah. Fakhrul Razi, ya, waalaikumsalam warahmatullahi. Puan Aminah, Puan Zainab, waalaikumsalam warahmatullahi. Zumana, Latifah, Latifah, waalaikumsalam warahmatullahi. Ya Makcik Idora, waalaikumsalam warahmatullahi. Baik tuan-puan sediana. Oh, daripada Kulim, Syarif daripada Kulim. Tuan Syarif, baik, minta share dengan sahabat-sahabat kita lah, tuan-tuan sedian pengajian kita pada petang ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil karim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, syukur kepada Allah pada petang ini kita dapat sama-sama di dalam siri yang ke 54, tak silap 55 kan, 54, 55 dalam misi kita bantara seputar Al-Quran tanpa kos. InsyaAllah 1 tahun 8 bulan kita akan khatam 30 juzuk secara bersama-sama tanpa sedian. Bagi mereka yang tak pernah khatam-khatam Al-Quran, jadi mungkin alasan tidak ada orang bantu ataupun tak mahir, maka kita nak bantu. No, boleh khatam 30 juzuk dalam masa 1 tahun 8 bulan. Ada orang yang seumur hidup tak pernah khatam 30 juzuk. Jadi tuan-puan sekalian, kita ni bukannya kita bagi tugas, hang baca satu juzuk, dia ni baca juzuk dua, dia ni baca juzuk tiga tanpa ada guru. Tapi tuan-puan sekalian, kita baca secara secara perkongsian ilmu. No, tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wataala. Baik. Alhamdulillah, pada petang ini tuan-puan sekalian, kita berada di dalam siri yang ke 6. Berada dalam siri yang ke 6 tuan-puan sekalian. Siri yang ke 6 dia membicara tentang hukum rok. Baik. Hari itu kita dah belajar ada tuan-puan sekalian tentang apa? Tentang rok ada 6 bahagian. No? 6 bahagian. Ada yang rok nipis dan ada yang rok tebal. Okey, baik. Pada hari ini pula tuan-puan sekalian, hari itu kita belajar hukum rok ada 6 bahagian. 6 bahagian ada yang nipis, ada yang tebal. No? Kalau yang nipis tu nipis, kalau yang tebal tu tebal. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, pada hari ini kita nak belajar pula tentang apa? Tentang huruf rok. Yang mana huruf rok tersebut? Huruf rok itu dia boleh kita baca nipis dan boleh kita baca tebal. No, akhir sekali tuan-puan sekalian, dia akan kata apa? Dia akan kata elok kita baca tebal. Kadang-kadang dia kata elok kita baca nipis. Nah, tuan-puan sekalian, macam tu. Maknanya bahagian ini dia boleh baca tebal dan dia boleh baca nipis. Ni bahagian dia tak masuk 6 bahagian yang hari tu kita belajar tu. Bahagian 6 bahagian yang kita belajar hari tu, kalau sekiranya tebal, tebal je lah. Kalau perlu kena baca nipis, perlu kena baca nipis sahaja. Hari ni tuan-tuan sedian, ada 6 kalimah
di dalam Al-Quran, ada 6 tempat di dalam Al-Quran, yang mana yang kita boleh baca tebal, yang mana kita boleh baca nipis. Boleh pilih. Nak baca tebal pun boleh, nak baca nipis pun boleh juga, no? Tapi akhir sekali dia kata apa? Eloknya kita baca tebal. Tapi nak baca nipis boleh. Kadang-kadang dia kata elok kita baca nipis. Nak baca tebal pun boleh juga. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya kita boleh klasifikasikan masalah ini di dalam kategori 6 tempat yang dikecualikan mengikut formula yang kita belajar 6 bahagian hari itu tu. 6 tempat ini, itu 6 tempat di dalam Al-Quran, 6 perkataan ini ada 6 tempat di dalam Al-Quran. 6 perkataan ini ada di dalam Al-Quran dikecualikan menggunakan formula yang kita belajar hari itu. Itu 6 bahagian tu. No, tuan-puan sekalian, ada 6 tempat sahaja ataupun 6 kalimah di dalam Al-Quran. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Tempat yang pertama tuan-puan sekalian, kita belajar satu sudahlah nah. Ada 6 tempat sahaja yang mana boleh kita baca nipis, boleh kita baca tebal. Yang pertama tuan-puan sekalian, pada kalimah Misra. Okey, baik tuan-puan yang tulis lagi, saya akan tulis, saya akan tunjuk melalui whiteboard. Misra, tuan-tuan boleh buka ayat surah Yusuf ayat 99. Surah Yusuf ayat 99. Tulis di ruangan surah Yusuf ayat 99. Tulis di ruangan surah Yusuf ayat 99. Baik. Di dalam surah Yusuf ayat 99 tuan-puan sekalian, dia ada apa? Dia ada udkhulu misra insya Allahu aminin. Baik, misra. Dia ada perkataan misra. Tuan-puan sekalian, dia ada perkataan misra. Boleh nampak no? Dia ada perkataan misra. Baik tuan-puan sekalian. Kalau ikut kaedah tuan-puan sekalian, kalau ikut kaedah kita kena baca dengan tebal. Kita kena baca dengan nipis. Bahagian mopa, bahagian empat yang kita belajar hari itu. Kalau mim berbaris kasrah, maka kita kena baca dengan ra nipis. Kalau ikut kaedah yang kita belajar enam bahagian hari itu tu, tuan-puan sekalian. Kalau mim berbaris kasrah, ra itu ra nipis. Walaupun ra itu berbaris fathah. Kalau ikutnya kena baca dengan misr. Misr. Kalau ikutnya misr. Kalau ikut kaedah tuan-puan sekalian, tu yang saya kata, enam perkataan ini yang ada dalam Quran, dia keluar daripada kaedah. Dia terkecuali daripada kaedah. Kalau ikut kaedah yang kita duk cerita, kaedah yang enam bahagian tu, kalau macam ni ra tebal, kalau macam ni ra nipis. Kalau ikut kaedah tuan-puan sekalian, dia duduk dalam bahagian empat. Mim berbaris kasrah, maka ra itu ra nipis. Misr. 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 Kalau ikut kaedah lah. Tapi enam kalimah ini berada di dalam Al-Quran. Enam kalimah yang berada dalam Al-Quran ini dikecualikan. Salah satunya yang pertama yang kita belajar pada petang ini, baru satu baru, iaitu Misra. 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 Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kalau kita sambung, ni ayat ni ayat, tuan-tuan tulis di ruangan, ada orang tanya, surah Yusuf ayat 99. Surah Yusuf ayat 99. Kalau kita baca sambung, udkhulu misra insya Allahu aminin. Kalau kita baca sambung, ra ini berbaris fathah dan kita bunyi fathah dia, maka dia duduk bahagian satu. Bahagian satu tuan-puan sekalian, ra berbaris fathah, dhammah, maka tebal lah. Ra. Kalau nipis, kalau berbaris kasrah, ri. Baik, ketika mana kita sambung, maka perkataan ini mesti kena ikut kaedah. Dia duduk dalam bahagian satu. Misra. Baik, kalau kita berhenti tuan-puan sekalian, kalau kita berhenti, diberi pilihan. Boleh baca dengan nipis pun boleh, baca dengan tebal pun boleh. Misr. Ataupun misra. Baca dengan Misr ataupun Misr tuan-puan sekalian. Boleh baca dengan Misr ataupun Misr. Boleh baca nipih pun boleh, tebai pun boleh juga, no tuan-puan sekalian. Baca dengan Misr. Nipis, ra nipih. Dan boleh baca juga dengan tebal. Misr. Ra tebal.
Nipis, milsar. Ra nipis. Tebal, milsar. Ra tebal. Boleh baca dua kaedah. Nak baca tebal pun boleh juga. Nak baca nipis pun boleh juga, tuan-puan sekalian. Ha? Ha. Milsar. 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 Tapi tuan-puan sekalian, akhir sekali dia kata apa? Dia kata tebal lebih baik. Tebal lebih baik sebab apa? Ra berbaris fathah. Tebal lebih baik sebab apa tuan-puan sekalian? Ra berbaris fathah. Apabila kita berhenti, tebal lebih baik, ra berbaris fathah. Tapi kalau tuan-tuan nak baca nipis, tak ada masalah, baca nipis. Misr. Nak baca tebal, misr. Baik, yang mana yang bagus? Nipis ke tebal? Tebal lebih baik. Misr. Kalau kita berhenti, udkhulu misr. Sebab apa? Ra berbaris fathah. Sebab apa? Ra berbaris fathah. Ha, sebab ada itu tuan-tuan sekalian. Sebabnya ra berbaris fathah. Noh, tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Nak baca nipis pun boleh, nak baca tebal pun boleh juga. Noh, okey, baik, boleh faham noh. Moga-moga tuan-puan sekalian sama-sama kita fahamlah nah. Okey, baik. Ini 6 perkataan yang dikecualikan pada petang ni, kita belajar satu sahaja. Kita belajar satu sahaja. Noh. Yang 6 bahagian tu dah habis dah. Tuan-puan boleh rujuk nota. Hari ini kita nak belajar 6 perkataan yang dikecualikan. 6 perkataan ini ada dalam Quran, dikecualikan mengikut kaedah yang kita belajar hari itu. Dia boleh baca tebal pun boleh, nipis pun boleh. Kalau misr, misr, boleh baca tebal pun boleh, nipis pun boleh. Tapi tuan-puan sekalian, baca tebal lebih baik ketika mana waqaf sahaja. Ketika mana waqaf, tebal lebih baik sebab apa? Sebabnya ra berbaris fathah. Ha, ketika mana waqaf saja tuan-puan sekalian, tuan-tuan ingat nah, ketika waqaf saja. Kalau sekiannya sambung, sambung kena guna kaedah. Kena guna kaedah 1 2 3 4 5 6, dia duduk kaedah 1. Ha, okay, baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala nah. Okey, baik, alhamdulillah, syukur. Ha, okay, baik tuan-puan sekalian, jom kita belajar Quran pula. Nah. Pada hari ini saya apa musafir lah tuan-tuan sekalian. Saya keluarga musafir, kami musafir 2 hari di Kelantan dan Terengganu. Jadi apa pengajian kita di dalam kereta lah, no? Saya lah dalam kereta. Nah, tuan-tuan sekalian, insya-Allah minta share dengan sahabat-sahabat semua tuan-puan. Moga-moga share kita ni diberi pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Kita belajar surah apa? Baik. Kita buka surat 55. Tuan-puan buka surat 55. Buka surat 55 aja nah. Jangan mengantuk. Abah dia tidak. Okay, baik tuan-puan sekalian, buka surat 55 lah. Baik, minta komen sat apa clear atau tidak suara saya. Gambar okey tak tuan-puan sekalian? Okay, baik, noh, alhamdulillah jelas, alhamdulillah. Dah 3 hari dah, syukur banyak-banyak. Okay, gambar jelas, suara pun jelas, okay, alhamdulillah. Baik tuan-puan sekalian, siri yang ke-55, muka surat 55, surah Ali Imran juzuk 3, ayat 38. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi
المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Okay, baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat 38. Baik no. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Huna, huna, bukan huna, huna. Ha, macam tu no. Hu, hu. Huruf ha, makhraj huruf dia, tempat parking dia di kerengkung kita, di awal kerengkung. Adik-beradik dengan hamzah. Ha, ha. Hu, hu, hu. Huna, na, na, bukan no. Huna lika da'a lika da'a Zakaria Zakaria. Tekan sikit nah. Jangan baca Zakaria. Bukan lagu tu no. Zakaria Rabbah Rabbah. Bukan Rabbah Rabbah bah. Ha, lagu tu no tuan-tuan sedar. Rabbah. Ha, sekali lagi nah. Hunalika da'a Zakaria Rabbah. Ha, Rabbah. Bukan Rabbah. Rabbah. Ha, nah. Baik tuan-tuan sedia nah. Terus lagi. Qa qa, bukannya qa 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 qa. Ha, mulut kita ni kita muncung sikit tuan-tuan sedia. Bulat sikit mulut kita. Qa qa. Bukan ka dan jangan muncung sangat ko. Ha, bukan lagu tu no. Qa qala rabb qala rabbi habli habli. Ha, macam tu. Habli li min ladunka dhurriyyatan thayyibah. Bukan thayyibah, bukan toy toy, bukan toy. Tayyibah bah, bukan bah. Tayyibah. Ha, macam tu. Tayyibah. Ha, boleh no? No. Bah bah, bukan bah. Ha, sekali lagi tuan puan sedian nah. Qala rabbi habli min ladunka dhurriyyatan tayyibah. Ya, lagu tu no. Kemudiannya in nun syaddah wajib al-gunnah. Innaka sami'naka sami'un uddu. Bukannya udd, bukan udd. Dia uddu. Uddu. Bukan uddu. Uddu. Bukan lagu tu. Uddu'a. Uddu. Ain dhammah bertemu dengan dal dhammah. Uddu. Doa. Ha, tuan-tuan sedia. Doa tu mak apa tu? Mak wajib muttasil. Mak wajib muttasil. Ha, tuan-tuan sedia. Doa Nabi Zakaria no? Tuan-tuan sedia. Ha, boleh juga kita nak baca doa untuk anak kita, nak zuriat kita. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan thayyibah. Ha, nah. Baik tuan-tuan sedia nah. Baik, sekali lagi nah. Doa tu boleh baca 4 pemulih, 5 pemulih, 6 harokat pemulih mak wajib. Inna innaka sami'u du'a. Ha, baik tuan puan sedia nah. Baik, terus lagi. Fana, bukan fana, fana. Fana, ni fa, syafatan, fa. Na, na, that's, that's, hul, hul, bukan hol, hol, hul, hul, hu, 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 muncul mulut, la mati senyum balik. Hul, malaikah, ikah, bukan ikah, ikah, kah, kah, bukan ikah, ikah. Haa, lagu tu. Tuan-tuan sedia sekali kena. Ikah, bukan ikah. Ikah. Lahjah Arab. Sekali lagi. Fanadatshul malaikah. Baik, malala tu tuan-tuan sedia mak wajib mutasir. Ketika mana kita berhenti, maka boleh baca
4, 5 ataupun 6 harakat. Nah, macam tu. Terus lagi. Wa huwa qa wa huwa. Wa huwa. Ha, lagu tu no, bukan wa huwa qa wa huwa qa, bukan lagu tu. Wa huwa qa. Kita biasanya ambil jalan mudah wa huwa qa. Bukan macam tu. Wa huwa. Ha. Wa huwa qa'imun imui. Tanwin bertemu dengan huruf ya, idgham ma'al gunnah. Qa'imui wa salli fil fil, bukan fil fil mih mihrab. Ba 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 ba, bukannya b b e k, bukan b e b. B tak puasa. Mihrab. Mih, bukannya meh. Mihrab, bukan mih. Ha, mih bukan. Mih. Mihrab. Sekali lagi tak puasa dia. Wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Ya baik, terus lagi. An nun syaddah wajib al-ghunnah. Anna Allah, na Allah, na Allah. Ha, nah, na Allah. Baik, tuan puan sekalian. Na, na senyum lah. Na, na macam biasa. Na, na. Jangan baca Anna Allah. Jangan baca na Allah. Kalau baca na Allah, no, no, bukan no. No, kena baca na. Allah. Bulat sikit mulut kita. Ah, alif lam lom ha. Lam yang kedua tu tebal. Sebab apa? Nun berbaris fathah. Na Allah. Ah, kalau na tu berbaris kasrah, nillah. Ah, baik tuan puan sekalian. Anna Allah yubashshiruka bi Yahya musad musaddiqan biqam bikalima bikalimatin minallah minana na Allah. Sekali lagi tuan-puan sedian. Anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bikalimatin minallah. Ya baik, Allah. Ha, macam tu no. Ha, muka surat 55. Kemudian tuan puan sekalian ulang balik. Musaddiqan, nampak lampu jalan raya. Cuba tengok ada mim di atas, rupa dia macam lampu jalan raya. Terus kata ikhlas, tak payah pikak panjang-panjang. Pikak sampai pening kepala buat apa. Nah tuan puan sekalian, nampak je mim kecil. Mim yang mana ekor dia turun bawah bentuk macam lampu jalan raya. Terus kata ikhlas. Musaddiqan bi kalimatin. Baik, tanwin bertemu huruf mim, idgham ma'al gunnah. Minu, mi, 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 mi. Musaddiqan bi kalimatin minallahi wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyam. Nabiyyam bukannya nabiyyam. Nabi tekan tu puan sedian. At-tahiyyatul mubarakatul salawatul tayyibatul lillah. Assalamualaika ayyuhan nabiyy waruh. Tekan nabiyy waruh. Jangan baca nabiyy waruh, nabiyy waruh. Tak boleh nabiyy waruh. Ha, sama lah yang ni. Wa nabiyyam minas salihin. Ha ha. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Pastikan bunyi hin. Jangan baca assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin dalam tahiyat. Salihin ha simpoi. Nah tuan puan sekalian. Jadi salihin ha. Sekali lagi no, minas salihin. Sekali lagi. Musaddiqan bikalimatin minallahi wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan minas salihin.
senyum. Hiin. Spring di belakang. Baik, tuan-puan sekalian, ayat 40 pula. Qah. Ha, macam tu. Qah. Qah. Nampak tak lidah-lidah saya terangkat, tuan-puan sekalian? Qah. Apabila saya sebut ah. Ha, lidah saya turun bawah kan. Masa memula saya nak sebut, masa memula saya nak sebut, lidah saya akan naik. Qah. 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 Sebab apa, tuan-puan sekalian? Sebabnya lidah saya akan kena lelangi di atas. Sebab itu dia duduk di makhraj lidah. Nuqaf adalah makhraj lidah. Lisan dia duduk awal lidah. Lepas pada tu kaf. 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 Ka. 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 Ha, macam tu, no, tuan-puan sekalian. Baik. Qala. Qala rabbi anna. An. Dengar baik cukup. Anna yakunu li gulam. Gulam. Bukannya gulam. Gulam. Bukan gulam. Gulam. Sekali lagi, tuan-puan sekalian. Qala rabbi anna yakunu li gulam. Tuk mulut. Dan punya spring di belakang. Spring. Okey, baik, tuan-puan sekalian. Terus lagi. Wa qada. Wa qada bala. Wa qada de de. Dadau walidadna minal mudani mudadau walidah. Ha, macam tu. Baik, tuan-puan sekalian, minta share dengan sahabat-sahabat kita. Waqada. Waqada de de. Ha, bukannya waqada. Bukan D-E-K. Waqada bala. Bukan macam tu. Waqada bala ghaniya. Ha, macam tu lah. Wa qad balagha. Bala. Bala. Balagha. Gha. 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 Ni yal. Yal. Ki. Ki. Ba. Ba. Ru. Wem. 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 Ru. A. Ti. Ti. Ma. Asri. Aqir. Ru nipih. Sebab apa ru nipih, tuan-puan sekalian? Qaf berbalik kasrah. Bahagian berapa? Bahagian dua. Bahagian dua. Apabila kita berhenti, qaf ini berbaris kasrah, maka nipis. Kalau qaf berbaris dhammah, fathah, tebal. Qor, qur, tebal. Qir, macam tu, nipis. Senyum betul-betul. Qir, macam tu. Tumpas dia. Sekali lagi, wa qad balaghani al-kibaru wa imraati aqir. Macam tu, no. Terus lagi. Qala kadha dha dha lidah kula. Qala kadha lika Allah. Qala kadha lika Allah. Ka Allahu yaf. Yaf. Bukannya yaf. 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 Yaf'alu ma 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 yasha. Bukan yasha. Yasha. Mak yasyak tu mak apa, tuan-puan sekalian? Yasyak tu adalah mak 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 wajib muttasil. Mak wajib muttasil. Baik, tuan-puan sekalian, panjang mubarakat 4 pun boleh, 5 harakat pun boleh, 6 harakat pun boleh juga, tak ada. Tujuh harakat tak ada. Dia sekat 6 saja. Baik, tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, sekali gina. Mana dia tahu? Qala kadzalika Allahu yaf'alu ma yasha. Baik, terus lagi. Qala rabbi ij'al bij'al bij bij bij'al. Baik, jim itu qalqalah. Qalqalah yang kecil, tuan-puan sekalian, qalqalah sughra. Qala rabbi ij'al li ayah. Itu mak badal. Ayah, bukan ayah. Ayah. Sekali lagi. Qala rabbi ij'al li ayah. Ya, baik, tuan-puan sekalian, terus lagi.
Qala aqala ayatuka alla tukalliman nasa sa sa thalatha. Baik tuan-puan sekalian, hari ini kena ingat betul-betul. Alla tukalliman nasa sa. Mula-mula sa, mula-mula sa dulu. Sa, lepas tu sa, tha. Mula-mula sa dulu sin. Sa, kemudiannya huruf tha pula. Tha, la, tha. Baik, huruf sa ada satu, kemudian huruf tha ada dua. Nah, tuan-puan sekalian, jangan pakai tembok macam ni. Na sa sa la sa ta ai. Tak tahu yang mana satu huruf tha, yang mana satu huruf sa. Ataupun dia tembak macam mana. Man na sa sa la sa ta ai. Semua salah belakang tuan-puan sekalian. Alla tukalliman nasa thalathata ayyamin illa ramza. Ramza, bukan ramza. Ramza, za tu mak apa? Man'i wa ramza. Macam tu, no? Tuan pasirian. Sekali lagi, nah. Qala ayatuka alla tukalliman الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. Baik tuan puan sekalian, anak teriak, dia mengantuk. Abang ni tidak lah. Ni abang dia tidak lah. Baik tuan puan sekalian, terus lagi. Well, bukan well. Lidah keluar. Well, the. Lidah keluar sikit. Well, kur. Baik, roh ini roh tebal tuan puan sekalian. Dia duduk bahagian dua. Wal kur rabbaka kathira. Kathira. Roh tu mak badal tuan puan. Bukan mak iwak. Kathira. Sekali lagi nak. Jangan baca kathira. Kita biasanya Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira. Bukan kathira. Kathira. Tha. Kathira. Pasal tak kita punya, kita punya apa? Kita punya doa iftitah kita. Kita tembak dah lama dah tuan puan sekalian. Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kasira. Bukan kasira, kathira. Tha. Sekali lagi tuan puan sekalian. Wadhkur rabbaka kathira. Lagu tu, no? Terus lagi. Wasabbih bih ha. Macam tu, no? وسبح بالعشي والعشي والإبكار. رتبال. Sebab apa رتبال? Alif ma sebelum dia. Kar. رتبال. Baik, dia duduk bahagian berapa tuan puan? Bahagian tiga. Bahagian tiga kan kita cerita hari tu. Ra apabila kita waqaf sebelum dia ada alif ma, waw ma tebal. Sebelum ni ada yamak nipis. Macam tu, no? Sekali lagi tuan puan sekalian. Wasabbih bil'asyi wal'ibkar. Macam tu, no? Roh tebal. Kemudiannya tuan puan sekalian. Wa'idqa. Bukannya wa'idqa. Tak boleh lagu tu, no? Qalatil til malaika ikatu ya maruyam. Bukannya maruyam. Maruyam. Ha, macam tu, no? Bukan maruyam. Oi, bukan lagu tu. Maruyam. Maruyam. Sekali lagi, nah. وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمْ. Ha, lagu tu tuan puan sekalian. Terus lagi nak. Nun syaddah wajib al-ghunnah. Inna Allah. Na Allah. Bukan na Allah. Inna Allah astafa has. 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 Bukannya has. Kalau has itu huruf sin. Has. Hastafaki ki wa tahha raki wastafaki ala nisa'il alamin.
Bukannya kan, jangan baca alhamdulillahi rabbil alamin. Buang, jangan baca lagu tu dah. Tak mau baca lagu tu dah. Baca macam mana? Alhamdulillahi rabbil alamin, alamin. Sekali lagi tuan-puan sedian, hari ni kalau belajar kita tahu lah. Kalau tak belajar pun tak tahu lah tuan-tuan sedian. Kadang-kadang orang kata ustaz, saya tak erti baca Quran. Tak erti baca Quran, kadang-kadang dia tak belajar. Bila tak belajar tuan-tuan sedian, macam mana dia nak pandai baca Quran? Sekali lagi nah. Inna Allaha astafaki wa tahharaki wa astafaki ala. Berhenti di situ lah. Nafas pun tak wadah tuan-tuan sedang, kita berhenti di situ. Sekali lagi nah. Inna Allaha astafaki wa tahharaki wa astafaki ala. Baik, ambil balik. Ala nisa'il alamin. Okay, baik tuan-puan sedian eh? Baik, terus lagi. Ya mar, ya mar, mar. Ya mar, mar. Bukan ya, ya mar, ya mar. Ya mar, ya mu, ya mar, ya muqanuti, muqanuti, muqanuti. Ha, muqanuti, muqanuti, muqanuti. Ha, qaqan wa liqaqan minal muqani, muqaqan wa liqaqan. Ha, ini pun sama juga. Ya mar, ya muqanuti. Jangan kata macam ni. Bunyi macam qaf dhammah, qaf dhammah bunyi macam ni. Ya mar, ya muqunuti, qunuti. Okay, baik tuan-puan sedian. Dia sebenarnya qalqalah ni dia khilaf juga. No, ada yang bunyi dhammah, ada yang bunyi nah tuan-tuan sedian. Dia benda-benda tu tuan-tuan kena masuk daurah. Nah, dalam tu kita akan cerita secara detail tentang qalqalah ni. Apa nak bunyi macam mana no? Tapi yang saya kongsi dengan tuan-tuan ni yang makruf lah, yang saya belajar dengan guru saya. Ya maru, ya muqanuti. Jangan baca ya maru, ya muqanuti, muqanuti. Bukan muqanuti, muqanuti. Bukan lagu tu. Muqanuti, muqanuti. Ha, macam tu tuan-tuan sedang. Muqanuti, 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 muqanuti. Bawa betul eh? Bukannya qaf dhammah. Muqunuti, bukan lagu tu. Bukannya qaf fathah. Muqanuti, muqaqanuti. Qalqalah nak tuan-tuan saya. Qalqalah apa? Qalqalah sughra. Ya maru, ya muqanuti li rabbiki wasjudi waruka'i, waruka'i ma'ar raki'in. Sekali lagi tuan-tuan sedian eh? Ya mar, ya muqanuti li rabbiki wasjudi waruka'i ma'ar raki'in. Baik, terus lagi. Dhalika min amba'il ghaibi nuhihi. Beza lah. Nuhihi ilaik. Tuan-tuan kena buat latihan. Suara kena kuat, barulah boleh. Nuhihi, hihi. Kena kuat suara. Duk rumah. Nah tuan-tuan sedian buat latihan lah ni. Nuhihi, hihi. Jangan buat suara slow. Suara slow tak boleh, kita tak boleh nak bezakan. Bila nak buat latihan ni mesti kena kuatkan suara kita. Nuhihi, hihi. Jangan macam nuhihi ilaik, bukan nuhihi ilaik, bukan lagu tu nah. Bezakan. Ilaik, ilaik tu mak apa? Maklin. Sekali lagi tuan-tuan sedian. Dhalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaik. Baik, terus lagi. Wama, bukan wama. Wama kunta ladai ladaihim him. Him idh yul, bukannya idha. Idh yulquna aqla, aqla,
أقلامهم هم أيهم أيهم يك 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 فو يك فولو مرو يم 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 bukannya yam ha nak tahu persediaan jangan baca yam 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 no sekali lagi tuan-tuan sekalian wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu maryam nah tuan-tuan sekalian terus lagi wa ma bukan wa ma wa ma nah macam tu wa ma kunta ladai bukan taladai ha baik tuan-tuan sekalian nah taladaihim id bukannya either bukan either id yakh bukannya yakh bukannya yakh ana yakh ta tasimun senyum balik tuan-tuan sekalian sekali lagi wa ma kunta ladaihim id yakh tasimun ya baik tuan-tuan sekalian senyum balik nah okay, baik tuan-tuan sekalian ayat-ayat apa ayat 45 pula idza qa jangan baca idza qa idqa nah macam tu id qalatil mala mala bukan mala malaikatu ya maryam maryam yam yam bukannya yam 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 sekali lagi tuan-tuan sekalian id qalatil malaikatu ya maryam maryam baik tuan-tuan sekalian terus lagi no inna Allah na Allah bukan na Allah na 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 Allah na tuan-tuan sekalian inna Allah yubashshiruka shiruki biki baik tuan-tuan baca elok-elok no yubashshiruki bi kalimatim min baik berhenti di situ tuan-tuan sekalian min try berhenti enggak min jangan macam minah pula min sekali lagi tuan-tuan sekalian inna Allah yubashiruki bi kalimatim min baik ulang balik bi kalimatim min muncul mulut sin senyum balik husmuhul masihu Isa bin Maryam bukannya Maryam Maryam bukannya Maryam okay, baik tuan-tuan sedia sekali lagi nah min bi kalimatim min husmuhul masihu Isa bin Maryam baik terus lagi tuan-tuan sekalian wajihan fid dunya wal akhirah khirati wa minal muqarrabin baik ayat bawah ni ayat 45 ni tuan-tuan sekalian hati-hati nah hati-hati sebabnya sebabnya dia agak suka sikit nah jangan-jangan kita jumpa ayat-ayat tersebut no kalimah-kalimah itu pun jangan-jangan kita jumpa selalu kita jumpa tapi cumanya dia agak sukar sikit untuk nak sebut no hati-hati tuan-tuan sekalian sekali lagi wajihan fid dunya wal akhirati wa minal muqarrabin senyum balik okay, baik tuan-tuan yang dirahmati Allah jom kita ulang balik no a'udzu billahi minasyaitanir rajim هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة
innaka sami'ud du'a. Fanadathu al-malaikah wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Baik tuan puan sekalian, lambat-lambat tu, baca lambat-lambat. Anna Allaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan min as-salihin. Qala rabbi anna yakunu li ghulam وَقَدْ بَلَغَنِيَ الْكِبَرُ وَامْرَأَتِي عَاقِرٌ قَالَ كَذَلِكَ اللَّهُ يَفْعَلُ مَا يَشَاءُ قَالَ رَبِّ اجْعَل لِّي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. Lambat-lambat baca tuan puan sekalian. Hati-hati di jalan raya. Banyak apa? Banyak penghalang dia. وَذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا وَسَبِّحْ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ يَا مَرْيَمُ اقْنُتِي لِرَبِّكِ واسجدي واركعي مع الراكعين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ إِذْ يُلْقُونَ أَقْلَامَهُمْ أَيُّهُمْ يَكْفُلُ مَرْيَمَ وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ إِذْ يَخْتَصِمُونَ إِذْ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين صدق الله العظيم.
Okey, baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, pada hari ini tema kita tema yang keenam, kita membicara tentang hukum ra'. Ra' yang kita nak belajar ada 6 kalimah yang dikecualikan daripada formula yang kita belajar sebelum ini. Kalimah yang pertama misra. Nah, misra surah Yusuf ayat 99. Kalau kita berhenti, dan kita berhenti saja tuan-tuan sekalian, misr ataupun misr ataupun misr, misr. Tebal pun boleh, nipis pun boleh, tapi seeloknya kita baca dengan tebal, misr. Sebab apa? Ra berbaris fathah. Okey, baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, satu hari satu muka. No, okey, baik tuan-tuan sekalian, insya-Allah esok kita akan bicara semula, no, insya-Allah. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa'allimna wa'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli al-layli wa atrafa an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, dan keberkatan Al-Quran. Ya Allah, jadikanlah anak kami anak yang salih dan salih. Jadikanlah diri kami diri yang salih dan salih. Ya Allah, permudahkanlah kami untuk masuk ke dalam syurga-Mu. Ya Allah, demi kerana Al-Quran. Ya Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah, anda selamat.